مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan, puan-puan yang berada di sana? Kita di pagi Sabtu. Alhamdulillah. Dengan suasana pagi ni dengan nasyid tu rasa macam segar sikit. Betul. Nasyid. Nasib baik kalau buka dengan nasyid Ustaz Fatah pun best ni. Kepala saya goyang ni Ustaz. Ana sikit lagi tadi ingat nak buat air TO. Oh Allah, nak letak sambil berbual dengan TO tapi tak boleh lah. Sama Ramadan sama. Ana tadi pun nak letak apa tu? Saya pun nak letak air tuam dah ni. Tekak rasa macam apa sekat-sekat kan. Oh, ingat masya-Allah ni puasa dah. Alhamdulillah. Itulah tak apalah. Walau macam mana pun kita insya-Allah selepas jam 7, 9 minit, 7, 8 minit baru kita boleh minum Ustaz. Jadi kita nak kena bersabarlah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berada di sana juga kena bersabar. Jadi dengar dengan kita. Sebab alhamdulillah cakap pasal apa ni buka lagi 7-8 jam ni, kita bersyukur juga ni sebab ada sahabat kita duduk dekat negara Eropah sana, dekat England, dekat Scotland. Ada sahabat saya dia buat PhD kat sana, masya-Allah. Dia kata tak kena tunggu sampai dekat 16 jam. Dekat 17 jam nak buka puasa. Masya-Allah. Kalau kita duduk situ katnya Ustaz Fatah, tak tahu macam mana nak pakai fatwa mana. Itulah. Alhamdulillah tu kan. Ya, tapi alhamdulillah lah. Ada yang sahabat kita semalam, saya malam tadi, dia daripada New Zealand. Dia daripada New Zealand. Dia kata dia nak join kita punya moreh, tapi kat New Zealand sana dia duduk dekat apa nama tempat saya pun tak ingat. Dia kata pukul 1:30 pagi tu, kita 9:30 malam kat sini, dia pukul 1:30 pagi kat sana. Saya tanya dia kalau 1:30 pagi tu subuh pukul apa? Dia kata subuh pukul 5 lebih. Maghrib tapi sana pukul 5 juga, pukul 5 lebih sikit. Dia malam dia panjang tu. Jadi kita sangat tu. 2 jam dia dah buka, kita baru nak buka. Malam dia panjang. Itu kira rezeki dia tu. Tapi kita ni alhamdulillah maknanya duduk tengah-tengah. Tak terlalu dekat sangat. Alhamdulillah. Itulah alhamdulillah tu dia hikmah dia dalam bulan Ramadan ni Ustaz. Dalam 13 jam, 14 jam kita boleh tunggu, insya-Allah lah. Itu satu kekuatan sebagai seorang orang yang beriman berpuasa di bulan Ramadan ni. Ya, ni nampak ada juga dah ada orang bagi salam kat kita ni, masya-Allah. Itulah. Dia jawab salam tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Si Elmi, Hajah Tuhara, Munur, Elmi Ibrahim, Abu Bakar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Ustaz, jadi kita punya Lensa
MDG kali ni terlebih dahulu Ni program apa ni Ustaz Fatah sebenarnya ni? Saya pun macam lost sekejap ni. Ini minggu ke-6. Semalam Ni- anak buat research. Research timeline yang kita dah diberikan Zat, bermula daripada 13 Mac. 13 Mac kita diperintahkan untuk masjid tutup. Daripada 13 Mac Zat. Okey. Kemudian circuit breaker diberi arahan daripada 7 April. Sampailah pada mulanya pada 4 Mei, tapi kemudian diperintahkan, dipanjangkan hinggalah 1 Jun. Kira lama juga ni Zat, kita dah duduk dekat rumah ni. Tak bekerja kat rumah ni dah lama dah. Allah, ya. Ni minta maaf Ustaz Fatah, saya sambil tengok dekat ni, Allah Akbar, ada anak murid lama saya ni. Allah, dia nama dia Faizal ni. Saya ingat ni dekat daripada Unity ni Ustaz Fatah nampak tu. Kat mana Unity tahu tak? Kat mana Ustaz? Anda tahu dekat Malaysia College Unity ni di Pasir Panjang, Port Dickson. Masya-Allah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi kepada sahabat anak murid saya ni yang bertanya ni. InsyaAllah orang Port Dickson boleh dengar kita pagi ni. Tapi tak tahu dia dekat mana ni. Tak tahu, mungkin sekarang ni dia dah pergi balik. Dia ni Faizal ni, tak silap saya budak Negeri Sembilan juga ni. Dia balik kampung. Ilmi saya anak Atuk Ibrahim, Ustaz Jamal, adik. Ya, kenal sangat tu. Kita dah salam minta Atuk doakan kita tu. Masya-Allah. Rasa tersentuh juga pagi ni ada orang Negeri Sembilan dengan kita ni. Masya-Allah. Sekejap lagi nanti orang mana pula datang. Okey, teruskan apa ni Ustaz. Apa yang saya nak beritahu ni, inilah sepatutnya kita bertiga Ustaz. Sepatutnya kita bertiga tetapi pakar motivasi kita, pakar trainer kita Encik Nur Hayat Khalil, dia tidak dapat bersama kerana dia terkandas di bank, sedang melakukan urusan yang begitu penting lah untuk dia. Jadi dia tak dapat bersama kita, masih lagi di bank. Itulah kita doakan mudah-mudahan urusannya di bank ke di pasar tu, takut kat pasar pula. Dia kata ke bank. Dia katanya kat bank Okey. Tapi ada satu lagi yang kita kelainan sebenarnya, sebab lensa kita ni sepatutnya dia pukul berapa dah? Selalunya kita buat di Khamis ataupun Jumaat sebelah petang. Tapi sekarang sepatutnya sepatutnya petang, jadi kita tukar pagi dah ni. Hari Sabtu buat tu agak mencabar juga. Itulah. Tapi alhamdulillah nampak pada mulanya aku rasa kita agak muram, tapi bila tengok yang live komen daripada penonton semua, alhamdulillah dia menyerikan lagi pagi ni Zat. InsyaAllah. Motivasi kita daripada Seremban, ada pula yang Abdul Ibrahim. Maknanya segan juga ni anak. Kita santai je, apa yang boleh kita manfaatkan sambil-sambil, insyaAllah. Lensa ni, tajuk kita apa sebenarnya pagi ni? Itulah, tajuk kita nak bincangkan pada pagi ni adalah semangat Ramadan bertentangan dengan extended CB, circuit breaker. Macam mana Ustaz dalam keadaan kita circuit breaker ni dalam sebulan, nak masuk 2 bulan juga circuit breaker ni. Jadi macam mana keadaan kita Ramadan, semangat kita Ramadan, adakah kita sama macam orang kata semangat kita tu sebelum ni kita dah duduk kat rumah, lepas tu masuk Ramadan sama juga kita duduk kat rumah begitu saja, ataupun kita lebih bersemangat bila kita rasa kita dah masuk bulan Ramadan ni, kita lebih bersemangat. Jadi itulah topik kita akan bincangkan pada pagi ini insya-Allah. Dan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton Lensa MDG ni secara live, jika ada yang ingin dikongsikan pengalaman dalam circuit breaker ini ataupun pengalaman satu hari semalam alhamdulillah kita dapat 1 hari bulan Ramadan, pengalaman yang nak dikongsikan kepada kita ataupun ada soalan-soalan nak ajukan, dipersilakan boleh letak di live comment ataupun di komen sinilah, insya-Allah kita akan sebutkan. Jadi ada panjang ni apa ni? Ni sahabat kita dari Batam, Ustaz Fatah. Masya-Allah. Orang Batam pun ada sama kita ni. Alhamdulillah. Dengan doa dia, subhanallah. Sahmin Ruhul Jihad. Masya-Allah. Ni saudara Sahmin, dia doakan kita. Alhamdulillah, dia doakan kita, dia bagi kita semangat berharban Ramadan.
Allahu Akbar, dia bagi salam ikhlas kata dia, daripada pimpinan Panti Asuhan Al-Ikhlas Hamzanwadi Batam. Oh, siapa-siapa agaknya kawan-kawan kita yang di Singapura ni yang biasa ke Batam, mungkin agaknya ada yang pernah ziarah ke sini kot. Saya kalau ke Batam Ustaz Fatah, saya pergi cari makan apa tu, ikan pesmol je, gurame pesmol je kalau ke Batam ni. Pergi shopping je, tak jarang cari apa ni madrasah punya ada Alhamdulillah. Jadi kita sambut salam sahabat kita dari Batam jauh ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mudah-mudahan di panti asuhan ni apa Ustaz Fatah? Ni pondok lah kan, madrasah kan? Betul. Ni pondok budak-budak anak-anak mungkin tahfiz Al-Quran saya rasa ni. Alhamdulillah, mudah-mudahan mereka juga doakan kita di sini. Allah SWT lapangkan insya-Allah. Ni yang kita sebut topik kita ni tadi Ustaz Fatah dia semangat Ramadan semangat Ramadan lawan dengan apa? Versus extended circuit breaker. Tadi Ustaz Fatah cerita sejarah ni, kita duk tunggu ingat kata lepas 4 hari bulan yang itu ni dah boleh masuk Ramadan, nak sebut masjid sekali tiba-tiba ambil kau 4 minggu lagi. Bukan kata Ramadan, hari raya pun kita kat rumah hari ni kita tengok nanti sekejap lagi, tak lama lagi hari raya macam mana gaya kita semua raya kat rumah. Entah pakai kain plekat je ke, entah pakai baju raya ke, baju butterfly, kita pun tak tahu kan. Ziarah online jugalah Ustaz maknanya. Ziarah online tu nanti masya-Allah. Jadi alhamdulillah. Okey, kita teruskan. Alhamdulillah. Jadi Ustaz, dalam topik kita yang kita akan bincangkan semangat Ramadan ni Ustaz. Semangat Ramadan ni. Semangat apa ni? Semangat ni macam mana semangat tu? Kalau kita lihat Ustaz perbezaan orang-orang yang beriman ni bila masuk bulan Ramadan, macam mana keadaan diorang Ustaz? Sikap diorang menerima Ramadan tu, adakah diorang menerima sama seperti luar Ramadan ataupun betul-betul excited Ustaz? Bila masuk bulan Ramadan memang ni tunggu. Kalau macam kita, kalau Ana sendiri Ustaz, Ana tunggu juga masuk Ramadan. Apa yang Ana nak pergi? Ana pergi bazar ni Ustaz, bazar Gilang. Tapi tahun ni pula tak ada Ustaz. Ya Allah. Tak ada. Apa orang kata ding habis. Habis dah, tak ada dah Ustaz. Ya. Apa ni bila ni Ustaz Fatah sebut ni, saya check ni, saya nak buka, nak pastikan ayat Al-Quran ni saya nak baca, takut silap. Tapi sebelum saya nak sebutkan ni, saya nak sekali lagi, tadi Ustaz Fatah pun dah sebut apa ni, tuan-tuan, perempuan, mungkin abang-abang, kakak-kakak, adik-adik yang mungkin bersama kita pagi ni, kita pun tak tahu ni berapa orang agaknya yang setakat ni yang ada bersama kita mungkin kita punya sahabat-sahabat admin nanti boleh update kita kot, Brother Nazrin, Ustaz Nafis, Seti Okey, tapi yang pentingnya kita nak jemput dia orang. Sesiapa pun, di mana pun anda berada sekarang ni yang bersama dengan kami pada pagi ni untuk kita cerita tentang semangat Ramadan kita ni, untuk kita kongsi. Kita nak kongsi, sama ada kita nak kongsi apa yang kita buat, situasi kita, ataupun boleh kongsikan cabaran-cabaran kita, situasi kita, atau nak kongsikan mungkin ada soalan juga yang sesuai, bukanlah semua kita boleh jawab Ustaz Fatah kan. Kita ikut mana kemampuan kita, dan mudah-mudahan yang penting kita dapat orang kata apa, interaksi, dan kita dapat share lah. Jadi yang penting sekali, yang penting sekali Ustaz Fatah tadi tentang semangat, apa Ustaz Fatah sebut tadi tentang semangat Ramadan tadi kan, kita nak masuk bulan Ramadan ni, saya sangat yakin Ustaz Fatah sebagai orang beriman, sebab perkara ni ada disebut oleh Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alaih. Sebenarnya di dalam kitabnya Imam Nawawi sebut benda ni dalam kitabnya tentang ibadah haji, Al-Idhar fi manasikil haji wal umrah. Tu kitab yang asal yang saya jumpa lah kata-kata Imam Nawawi ni rahmatullahi ta'ala. Tapi dia jadi satu kaedah yang sangat basic yang disebut bila-bila saja orang beriman nak masuk satu-satu tempat ataupun masa. Sebab ada tempat yang tertentu yang istimewa, ada masa yang tertentu yang istimewa. Dua benda ni dia sentiasa berlega. Kita ni manusia ni yang menjadikan sejarah kita ni dua benda. Satu, masa dia.
dan satu tempat dia. Yang ketiga tu apa yang kita buat lah kan, masa. Jadi ada masa yang utama, ada tempat-tempat juga yang utama. Jadi kata Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala ni, kita nak masuk mana-mana tempat yang utama ataupun masa yang utama. Tempat utama contohnya ya kita nak pergi Mekah kan, itu paling hebat lah, itu paling mulia. Kita nak pergi umrah kan, kita ataupun masa sekarang ni, masa ni kalau ikut setahun ni lah bulan yang paling mulia kita tahu. Jadi nak masuk tempat atau masa-masa yang paling mulia ni, kata Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alaih, dia pesan kita kena masuk dengan semangat ini. Semangatnya adalah merupakan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu di dalam surah Al-Isra ayat ke-80 ni yang saya buka ni, nak confirmkan betul. Surah Al-Isra ayat 80, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa qur Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Iaitu dia sebenarnya berbentuk doa. Nabi SAW diperintahkan oleh Allah SWT baca doa ni, dan doa ni jadi dia beratur suatu semangat yang paling penting untuk kita masuk ke satu-satu tempat yang mulia ataupun kita masuk ke satu-satu orang kata apa, masa yang mulia, iaitu kita minta doa. Doa tu maknanya kita nak kena buat, kita maknanya kita sedar, Rabbi adkhilni, masukkan saya wahai Tuhan dengan kemasukan yang jujur. Mudkhala sidqin, ini penting. Kemasukan yang bersih, kemasukan yang jujur, kemasukan yang maknanya dengan hati yang terbuka, kemasukan yang kita fokus, itu dia. Kemasukan yang kita bersedia macam tu. Wa akhrijni mukhraja sidqin, dan nanti keluarkan aku ya Allah dengan keluar yang juga bersih, keluar yang jujur. Waj'alni min ladunka, dan jadikan bagi aku daripada sisimu semata-mata ya Allah sultanan nasira, dapat kekuatan, dapat bantuan dari Allah SWT. Jadi itu secara umum lah saya rasa sahabat, maknanya semangat kita seharusnya, walaupun dalam suasana yang kita, seingat saya kalau kita Singapura ni, kita di Temasek ni baru beberapa hari lepas lah, berdekat-dekat nak masuk Ramadan, tiba-tiba dapat maklumat dari Ustaz kata extend kan, kena tanjung, rasa sedih, ada yang kadang-kadang ada yang macam-macam lah kan, ada yang mungkin sedih, ada yang nak kecewa, ada yang nak putus asa pun ada yang tak bila tak ada Ramadan, dah tak boleh kita masjid Ramadan, kalau tak pergi masjid, tak dengar imam baca tarawih, tak dengar ustaz baca selawat kat masjid, apalah Ramadan kita, ada orang kata macam tu kan. Tapi itulah macam ada kurang sikit kan. Itu secara umum lah saya rasa semangat Ramadan kita. Tapi doa yang Ustaz kongsikan tadi tu, doa tu dianjurkan untuk baca dalam solat tahajud, Ustaz Sebenarnya Ustaz kata, doa yang saya bacakan ini kita bukan sahaja dianjurkan dalam solat tahajud. Sebenarnya bila-bila saja dan di mana-mana pada perkara kebaikan yang kita nak buat. Kalau salat subuh nanti kejap lagi kita nak baca pun boleh. Sebab dia umum. Kan kita tahu kaedah ulama sebut, ulama tafsir, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Maknanya pelajaran daripada satu-satu ayat kita boleh ambil istifadahnya mengikut kepada umum dan boleh kita ta'mimkan, tak mesti khusus. Ada riwayat-riwayat tentang doa tadi, Rabbi adkhilni tu ada, kalau kita baca, seingat saya kitab-kitab tafsir yang muktabar, ada disebut, ada dua pandangan popular lah. Dia kata doa tu diperintah Allah Nabi SAW baca semasa nak keluar pergi ke Madinah hijrah, baca doa tu. Ada riwayat satu kata yang itu diperintah Nabi SAW baca ketika Nabi SAW nak masuk buka kota Mekah, Yaumul Fatah, masa nak masuk tu baca doa tu. Tapi kita kata, ulama dah sepakat kata untuk pelajaran istifadah kita boleh baca dia bila-bila, diumumkan, tak mesti sebab tu bila kita nak masuk Mekah dia baca. Sebab tu Imam Nawawi saya katakan dalam kitab Al-Idahnya rahmatullahi ta'ala kata ini orang beriman nak buat apa-apa yang baik baca. Jadi bukan mesti sembahyang malam Ustaz Fatah. Kalau nak tunggu sembahyang malam, kalau macam muka macam saya ni kadang-kadang seminggu tak bangkit Ustaz Fatah. Kan bangkit kalau tengok apa ni bola tu dia rajin juga, tapi sekarang ni pun dah lama tak ada bola kan, dah tak bangkit dah malam, tak bangun, susah. Ada kawan saya kata saya dah tak ada semangat lah Ustaz sekarang ni. Kenapa tak ada semangat? Sebab dah tak dapat tengok EPL dia kata. Sebab dah lama. Dia kata tu ada juga. Jadi yang pentingnya
kita nak buat apa-apa boleh baca Ustaz Fatah. Baca. Sebab saya nak share sikit, saya teringat masa saya kecil-kecil ni, saya perasan doa ni, tapi sekarang ni baru saya, orang kata apa, saya ingat kaji balik lah. Saya ingat masa saya kecil-kecil, masa saya belajar dulu, saya belajar dekat sekolah saya duduk asrama Ustaz Fatah, dekat Kajang, Selangor. Asrama Sekolah Menengah Agama Ma'had Hamidiyah Kajang. Macam rahsia saya tu. Masa tu saya mendengar 1, mendengar 2. Saya sembahyang dekat masjid kat situ, masjid Jamik Kajang tu. Saya ingat masa tu ada orang yang saya kenal, orang-orang, kita kata orang-orang tua lah, orang jemaah tetap itu, kita kenal, kita pasal kalau kita solat, dia mesti ada kat depan, barisan soft dekat depan. Dia mesti ada dekat depan tu. Dia bukan imam, bukan bilan tau. Dia orang biasa. Tapi kita kenal pakcik ni dia jenis memang kata Masya Allah jemaah tetap yang kira boleh kata setiap waktu dia ada kat situ lah, duduk depan, nanti dia baca Quran. Saya terus ingat antara masa tu bila saya sembahyang dekat dengan dia, kita nak sembahyang tu ni dah azan, dah iqamah ni tengah nak sembahyang, imam dah nak takbiratul ihram tu kan. Dia sebelum takbir tu dia baca Ustaz Fatah. Tu saya tak lupa, saya ingat. Sebelum takbir tu dia baca tu kita dengar. Rabbi Allah. Dia baca macam tu. Saya lagi daripada saat saya tak lupa benda ni, sebab saya ingat daripada saya tu, kita sebab kita belajar pun belajar agama gitu gini, kita tak ada jumpa dalam mana-mana kitab yang ada dianjurkan macam tu. Saya tak jumpa lah setakat saya ni. Kan ada pandangan mana suruh sebelum sembahyang yang ada pun soalan baca niat, tak baca niat, lafazkan niat, tak lafaz niat dalam hati, bab-bab tu je. Yang ni saya tak jumpa lah. Jadi itu yang menyebabkan saya bila kita dah semakin dewasa ni kan, Masya-Allah, kita teringat balik. Jadi kita kaji, rupanya subhanallah, kira maksudnya hebatlah orang-orang yang macam tu bagi saya. Sebab dia menghayati betul doa ni dan sangat kena Ustaz Fatah. Bayangkan kalau setiap kali solat kita baca Rabbi adkhilni mudkhala sidqin kan. Maknanya solat tu ibadah yang paling besar. Kita nak buat benda yang besar, yang baik. Kita minta ya Allah masukkan saya dengan masuk jujur, keluar nanti habis sembahyang keluar yang jujur. Oh, bagus sekali sebenarnya tu. Pandangan saya tu itu sangat-sangat baik sekali tuan-tuan. Jadi sebab tu Ustaz Fatah, bukan sembahyang tajuk dia. InsyaAllah mana-mana nak buat apa-apa yang baik, InsyaAllah kita boleh baca. Jadi insyaAllah kalau siapa-siapa tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mendengar ni nak masuk ke mana-mana, masuk rumah pun boleh Ustaz Rabbi adkhilni, keluar rumah Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Kita doa sentiasa kat mana-mana lah. Dia tak kira lah, tak kira kepada masa yang khusus Ustaz Doa yang sangat baik tu alhamdulillah. Jadi sekali lagi kita ingatkan kepada penonton yang ada bersama kita ni, kalau nak kongsikan pengalaman pada bulan Ramadan, pengalaman duduk di rumah bersama keluarga, macam mana, mungkin ada cabaran Ustaz kalau cabaran ni memang cabaran dengan anak-anak kecil tu memang tadi sebelum mula je bukan dia tak kasi saya duduk sini, anak saya dia nak duduk sini. Dia nak duduk, dia nak ada dalam kamera. Itu yang tengah duduk kat kursi dia agaknya tu. Itulah, jadi memang itu cabaran satu cabaran Ustaz dalam kita, dalam suasana kita dalam rumah ni. Mana nak anak-anak kita nak layan, mana dengan kerja kita nak layan. Banyak macam-macam cabaran. Itulah, jadi kepada Jahpas, Assalamualaikum Ustaz Fatah dan Ustaz Jamal. Pastinya ramai yang rindu bubur masjid. Allah, disebut bubur masjid pula Ustaz. Itulah orang kata warna-warni Ramadan lah mungkin bagi saya. Kebanyakan kita di mana-mana di Singapura, di Malaysia, saya tak pasti di Batam pun, saya rasa mungkin memang sama di Malaysia kan. Memang kebanyakan tempat macam tu kan. Bila Ramadan ni warna-warni yang tak perlu, tak boleh tak ada orang kata. Tapi betul lah tu, maknanya tak ada. Tapi balik kepada yang Ustaz Fatah cakap tadi, kita nak lihat balik semangat Ramadan kita. Semangat Ramadan kita ni yang sebenar-benarnya. Apa yang lebih utama, apa yang paling penting kita nak capai. Sebenarnya bagi saya, bubur ke, nasi ke, kalau kita dekat Singapura ni, mungkin orang tempat lain tak biasa. Namanya air apa Ustaz Fatah?
Air katira tak? Air katira. Air katira. Air katira ni dia jadi satu macam trademark kat orang Singapura ni. Sebenarnya kat tempat lain dia banyak tak ada. Dia cuba buat juga, kadang-kadang tak berapa menjadi. Saya kenal ada sahabat saya, mak dia pakar buat air katira. Tapi bila saya tanya, dia tak bagi dia punya resepi. Itu hebat. Tapi tak apa. Yang pentingnya air katira tak apa. Walaupun ini warna-warni Ramadan, tapi sebenarnya di sebalik itu kita ingatkan balik Ustaz tentang tadi semangat kan. Semangat tu maknanya kita punya azam, kita punya tekad kan, untuk kita masuk bulan Ramadan ni. Tadi saya sebut tadi Ustaz tu yang umum sebenarnya tu. Rabbi ada khususnya. Ya? Ada khususnya? Saya dia setiap satu tu kita mesti kena ada juga yang khusus tu. Setiap satu tu kita mesti ada juga yang khusus. Macam kita puasa ni, kan kita dah biasa dengan syarahan ceramah. Imam Ghazali sebut kan, Imam Ghazali rahmatullah ta'ala alaih, antara yang paling popular sebut puasa ni pun ada puasa awam, ada puasa khawas kan, ada puasa yang umum, ada puasa khusus. Jadi memang semua benda ada itu. Ada orang sembahyang umum aja, tapi ada orang sembahyang khusyuk atau sembahyang khusus lah tu. Jadi kita nak letak semangat yang khusus, yang fokus sebenarnya untuk Ramadan ni apa dia. Ni yang saya rasa penting dalam suasana hari ini. Dan sebenarnya sangat berkebetulan Ustaz, saya yakin ada ramai di kalangan tuan-tuan perempuan yang mungkin bersama-sama dengan kita juga pagi ni, yang jemaah terpinis ni, rasa-rasa macam kenal ni kan, Imma Yus ni, Kak Imma, Puan Kosnal, kan, ni semua ni semua jemaah-jemaah kita rasa-rasanya, pelajar-pelajar kita yang biasa datang, ke masjid, yang ikut mungkin pernah dengar kuliah saya ke, kuliah maghrib ke, kuliah duha ke, kuliah subuh ke. Awal-awal tahun dulu memang saya ada kongsikan berkebetulan lah, saya katakan kan, suatu azam dan semangat yang saya yakin dia akan berkekalan untuk tahun ini, dan mungkin memang akan sampai 2 atau 3 tahun akan datang pun kita tetap akan kekalkan dia. Sebab kerana apa yang saya maksudkan ni, kita hendak berubah. Jadi istilah dia bermula dengan kita nak berubah. Semangat Ramadan kita nak berubah. Nak berubah lebih baiklah pastinya. Bila kita berubah, tentu berubah lebih. Jadi lebih apa? Lebih baiklah kan. Kita nak berubah lebih baik. Cuma kali ini kita nak biar nampak, kita nak biar jelas. Selalu kita cakap tahun ni lebih baik daripada tahun lepas, hari ini lebih baik daripada hari semalam. Tapi apa dia punya kita kata kayu ukur dia? Benda apa yang nampak lebih baik tu? Ini yang saya rasa kali ini kita nak bagi lebih nampak. Nak bagi lebih nampak, pertama kita kena tahu apa bendanya. Jadi kalau pandangan saya sebagai orang beriman, saya rasa pastinya kita balik kepada keimanan lah. Sebagaimana juga tema Ramadan kita pada tahun ni, Ustaz Fatah, kan? Tema Ramadan kita yang pihak PIS dah keluarkan. Apa tema kita? Memperkukuhkan iman kan? Memperkasa amanah, memperkukuh iman, memperkasa amanah. Sama. Tapi bab iman ni semua orang cakap iman amanah. Tapi saya tadi bila kita nak khususkan, saya nak ajak semua pendengar-pendengar, penonton-penonton yang bersama-sama pada pagi ini, terutamanya diri saya sendiri. Ya, terutama diri saya sendiri dan semua tuan-tuan perempuan yang mendengar, kali ini kita hendak betul-betul letakkan suatu yang jelas yang kita nak capai itu, dan kita nak berubah semangat kita Ramadan kali ini tu. Iman apa dia? Iman dari sudut terjemahannya yang paling menonjol. Dan kalau kita baca dalam sejarah, kita kaji sikit sebanyak, kita akan susah menafikan kesan iman, tanda iman paling menonjol sekali, yang paling besar sekali sebenarnya yang ada pada Nabi SAW dan sahabat-sahabat pada masa itu, iaitu apa dia Ustaz Fatah? Al-hub. Sifat apa? Ya? Sifat al-hub. Sifat al-hub, Masya Allah. Sifat al-hub, sifat berkasih sayang. Sifat la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Masya Allah. Jadi inilah dia yang saya rasa yang paling penting sekali tuan-tuan perempuan. InsyaAllah Ramadan kali ini semangat kita hendak
benar-benar berkasih sayang. Bila sebut kasih sayang ni, dia ada satu lagi. Dia akan melahirkan, bila kita berkasih sayang, kita akan ada jiwa respect. Ada jiwa hormat. Ini kira dia combine dah ni. Berkasih sayang, mengasihi dan menghormati. Mengasihi dan menghormati. Masya Allah. Ini yang sangat penting tuan-tuan. Ramadan kali ini. Sebenarnya daripada awal tahun kita dah sebut, kita nak ubah. Tapi Ramadan ni kita nak lebih nampakkan. Sepanjang Ramadan ni nanti, kita akan nanti usahakan supaya kita boleh menyuntik, kita boleh menyemai, kita boleh mendidik, dan yang penting kita nak terjemahkan sifat menyayangi dan menghormati sesama kita. Itu yang pertama. Dan yang kedua tadi, yang sangat penting, yang saya katakan kita dah kongsi juga daripada awal tahun dulu, untuk Ramadan kali ini sangat sesuai juga, dan kebetulan jadi tema Ramadan kita yang keluarkan Berjamaah Mufti, iaitu memperkasa amanah. Kita nak perkasakan, maknanya kita nak menampakkan sifat amanah. Jadi yang saya kongsikan dalam kebanyakan sebelum ini di masjid, amanah yang kita tekankan, amanah ni banyak benda, amanah tu besar. Kerja amanah, harta amanah, rumah amanah, anak isteri amanah, kan. Tapi yang paling utama, pandangan saya lah, yang paling penting sekali, yang kita nak kena ambil berat di kalangan amanah yang banyak ni, yang disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran, yang Nabi SAW sebut banyak, iaitu antaranya dalam hadis yang popular, Nabi SAW pesan dekat sahabat nama Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu wa arda, imsik alaika lisanak ya Mu'adz, pegang baik-baik lidah kamu. Lidah tu, sebelum kita cakap yang lain yang dekat dalam diri kita, sebelum kita cakap tentang harta, tentang masjid, tentang kerja, tentang tu, kita amanah paling besar, amanah yang paling utama, tuan-tuan dan puan, saya nak ingatkan diri saya di lidah yang sedang bercakap. Allah inilah akan dijaga. Dan inilah yang sebenar-benarnya menentukan dan yang menterjemahkan keimanan yang ada dalam diri kita. Kalau kita pandai, kalau kita dapat kawal dia, kalau kita gunakan dia, kata-katanya, nasihatnya, responnya, sapaannya, salamnya, semua dengan yang baik, yang disyariatkan, maka itulah tanda iman kita hebat. Dan itulah yang kita nak buat. Tapi kalau macam saya ni susah, tuan-tuan dan puan. Ustaz Fatah, kadang-kadang bila anak kita bila tengah buat kerja, anak kita mula datang, kita mula kan, anak kita mula panggil, kita mula nak respon tu, tuan-tuan. Lidah ni dulu, kan. Apa ni tak tahu apa buat kerja, kan, contoh dia, Allah ni saya, tuan-tuan. Jadi saya katakan untuk diri saya, tuan-tuan, untuk diri saya, dan kalau boleh saya yakin semua kita boleh usaha sama-sama. Semangat Ramadan kita tahun ini, tuan-tuan dan puan, kita nak supaya kita capai benda ni. Apa dia? Dia ada tiga lah. Tiga tadi saya cuba rumuskan balik. Pertama sekali, kasih sayang, menyayangi. Yang kedua, menghormati. Dan yang ketiga, jaga amanah lidah. Amanah seluruh, tapi lidah dulu. Betul. Boleh, tuan-tuan, boleh, insyaAllah. Ini kita harap mudah-mudahan. Sahabat. Mudah-mudahan, insyaAllah. Itu memang sangat baik, Ustaz. Tiga aspek yang begitu besar dalam bulan Ramadan yang kalau boleh kita capai bersama. Bab kata, orang kata bila kita cakap pasal kasih sayang, betul juga, Ustaz. Orang yang kita sayang tu, kalau kita tak marah, dia memang tak sah juga, Ustaz. Jadi memang kena marah. Tapi marah tu nak kena tegurnya dengan hikmah lah. Jangan sampai dia terluka. Tu memang balik pada amanah lidah tu. Cuma kadang-kadang benda tu kena hati-hati jugalah. Sebab kadang-kadang kita marah tu, cara marahnya macam mana, kan. Kalau Rasulullah SAW tu dia marah tapi dia belai, kan.
Dia marah dekat Aisyah, marah, dia nak marah tapi dia belai, dia pegang hidung, dia panggil wahai ya Uwais, wahai kekasihku, gitu kan. Kita dah kena hati-hati juga. Lagi-lagi pepatah kita orang Melayu, dia kata apa, sayang anak apa dia? Bukan timbang. Sayang anak ditinggal-tinggal kan? Dipukul-pukul. Tangan kan. Bahasa Melayu peribahasa memang teruk kan. Itu bahaya tu, sayang anak tangan-tangan kan. Kita kena hati-hati. Sebenarnya bolehlah tangan kan, tapi tangan kan tu kita tukar, maknanya kita belai dia. Kita belai dia, peluk dia. Dia kita nak marah kan, nanti dia pun mungkin tengah mengamuk, dia pun mungkin tengah buat nakal ke apa kan, kita belai dia, tangkap dia, bacakan Allahumma salli Muhammad ke kan, sebutkan Allah Akbar kat dia ke, subhanallah, peluk dia tu. Contohlah ni apa saya rasa spontan lah apa yang saya teringat. Maknanya kita tukar macam tu lah. Tapi kalau ikut pepatah tu tangan-tangan kan, dia lempang kan, itu bahaya. Bahaya. Jadi yang pentingnya, betul lah Bersama tak cakap tadi, macam tu kan, kita dia ada suatu yang menarik pada tahun ni kan, sebab bila kita kata topik kita ni semangat Ramadan versus bila kita berlawan dengan apa, extended circuit breaker. Jadi extended circuit breaker, dia sebenarnya satu rahmat tu bagi saya. Walaupun kita sedih kan, walaupun kita ramai yang rasa kecewa, Allah Ramadan tak boleh ke masjid, Allah betul lah, bayangkan sampai ke hari raya, ya Allah, aku dah beli baju raya, dah buat awal-awal tahun tu nak bergaya. Saya dengar patah pun dah siap baju raya awal-awal lagi kemarin kan. Alhamdulillah, macam kalau hari raya ketiga saat nak pergi Johor. Hari raya Masya-Allah. Hari raya boleh Ustaz Watah ni memang advance betul lah. Bagus. Suatu contoh yang baik sebenarnya tuan-tuan kat sana Maknanya habis saja hari raya, hari kedua, ketiga kita dah boleh beli baju raya tahun depan. Jadi senang. Pergi Jucat mesti banyak Ustaz baju-baju yang orang tak beli tu harga turun kita beli. Cuma kita katakan tadi, maknanya itu kita kata apa, sebenarnya itu yang kita namakan hikmah lah, yang kita katakan kebaikan. Kadang-kadang kita tak suka benda-benda yang tak berlaku, tapi Allah SWT sebut asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum kan. Mungkin kamu tak suka benda tu, tapi benda tu baik bagi kamu. Baiknya apa? Baiknya maknanya kita lihat sekarang ini, kita bila kita cakap pasal kasih sayang, kita cakap pasal menghormati, kita cakap pasal menjaga lidah. Macam saya lah, selalu saya berceramah lah, sana sini bercakap lah, berkhutbah lah, apalah, macam bagus saja aku ni kan. Kadang-kadang macam ceramah sana, perempuan cakap, Ustaz kasih sayang kerana Allah, menghormati, kena jaga lidah, gitu gini. Kadang-kadang kita lupa, kita cakap tu kat luar, kita sampai kat orang, dekat jemaah, dekat apa. Tapi bila kita balik rumah, Allahu Akbar, kadang-kadang tu masalah tu kan. Ni kita jadi rupanya kalau kita fahamkan balik, rupanya kat mana lebih penting Ustaz Fatah? Kat luar ke kat rumah? Kat rumah Ustaz. Kat rumah yang paling penting kan. Sebab itu kaedah Nabi SAW sebut, Allah SWT dalam Al-Quran semua kan. Kita dah tahu benda-benda ni, tak payah buat ceramah dah, tak payah keluar dalil pun. Paling penting al-aqrab fal-aqrab, yang lebih dekat dan lebih dekat kan. Jadi masalah sekarang ni, inilah saya katakan tadi, kita mungkin tak suka sesuatu, tapi benda tu sebenarnya sangat baik dengan kita dan sangat-sangat perlu untuk kita. Mungkin dah berpuluh tahun dah kita Ramadan, kita sibuk kat masjid. Mungkin kita dah berpuluh tahun Ramadan, kita sibuk keluar pergi sana, tapi kali ni Allah Subhanahu Wa Taala mungkin sengaja nak bagi kita hints supaya kita jangan lupa benda yang lebih penting sekali, dan secara tak langsung pada tahun ni kita semua dikerahkan, kita semua dah disetkan gitu, disetkan dah. Jadi masing-masing duduk rumah masing-masing, dan inilah dia peluang yang terbaik, peluang terbaik untuk kita betul-betul menyemai kasih sayang, tadi apa lagi, menghormati kan, dan juga amanah lidah dengan keluarga kita dulu. Itu saya rasa yang paling lebih mencabar sebenarnya. Ramai orang dia boleh menyayangi orang lain kan. Silakan, terima kasih, minta maaf tuan,
jemput masuk kan. Oh, bukan main hormat, menyayangi, hormat tu kan, sayang, hormat, tapi dengan keluarga. Ni cabaran kita sekarang ni dengan keluarga ni. Allah macam Itulah anak macam nak kongsi pengalaman lah. Pengalaman dah dalam nak masuk 9 tahun bertugas di Masjid Darul Ghufran, Zat. Setiap kali Ramadan, Zat, memang kita tahulah Ramadan memang tak ada peluang lah kita dekat rumah, Zat. Betul? Jadi itulah untuk bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton ni, kita selama bila Ramadan dekat masjid je memang tak ada peluang dekat rumah. Tapi, Zat, semalam iftar yang pertama dengan keluarga. Isteri saya tersenyum. Dia tengah tengok. Isteri saya tersenyum. Dia kata, anak saya pula tanya, Umi kenapa Umi happy? Umi pun kata, isteri saya pun jawab, dia kata, pasal tahun ni dapat 30 hari. Dia bukan kata 1 hari. 30 hari berbuka bersama, berterawih bersama. Allah. Bila dengar tu rasa macam betul juga apa yang Ustaz Fatah sebutkan ni, kalau chairman masjid dengar kan, dia orang tak suka tau Ustaz Fatah. Saya tak tahu, aku tak tahu lah, tak jawab lah. Tapi insyaAllah, bila masjid buka, saya akan bawa anak sampai keluarga buka kat sana. Itulah realiti dia kan, itulah realiti dia. Maknanya macam kita ni duk jaga pintu masjid, duk cuci apa ni, kutip dah taik cicak kat masjid ke kan. Macam kita duk jaga pintu masjid ni, nasib kita macam tu lah sebenarnya. Tu ada jemaah kita yang gelak tu, nampak jemaah tu tunjuk muka ketawa tu, bagus. Tak apa, diketawakan kita. Tak apalah, ambil kau kata. Kan, macam memang kami macam tu lah tuan-tuan puan sebenarnya. Biasalah, berpuluh tahun dah berbelah tahun ke kita ni kat masjid, mana pernah malam Ramadan pertama kita nak buka kat rumah kan. Nak buat apa-apa kat rumah, air bandung ke apa. Memang itu biasa. Kadang-kadang bukan kata malam pertama, malam lain pun payah nak cari malam kan. Alhamdulillah. Ketika Ramadan tu dia ada 2 malam yang penting. Satu malam pertama sepatutnya dengan keluarga tapi tak dapat. Lepas tu malam raya, Ustaz. Malam raya pun kita pun kena kat masjid, Ustaz. Rasa macam sedih pula kan. Malam raya kan. Orang semua malam raya sibuk masak ketupat lah, sibuk kacau dulun, kau ada yang kacau dulun kat rumah, mana dia tahu kan. Sibuk ada yang kemas pasang nasi. Kita biasanya memang kat situ je lah kan. Jemaah masjid semua biasalah dengan kita. Tapi alhamdulillah lah. Tu saya kata ni semua antara yang di sebaliknya yang kita mungkin tak suka, tapi Allah nakkan satu yang baik. Cuma kita ingatkan balik diri kita, Ustaz Fatah, kita ingatkan balik maknanya apa yang sebenarnya kita harus buat. Maknanya kita enjoy je kat rumah ke? Kita lepak saja? Tidak. Jadi kita ingat balik ni 3 perkara yang kita nak kena semai, nak kena buat, dan ini 3 perkara yang paling utama, iaitu kasih sayang, semaikan sayang, menyayangi. Nak macam mana nak menunjukkan sikap, nak melahirkan bagaimana kita menyayangi insya-Allah sesama keluarga kita dulu, and then menghormati dan juga menjaga memelihara lidah. Yang ni yang saya rasa mungkin Ustaz Fatah nak share lagi kalau ada pengalaman Ustaz Fatah. Macam mana Ustaz Fatah buat kat rumah ni untuk menyayangi sama keluarga Ustaz Fatah? Ini memang apa yang telah dikatakan oleh Encik Nur Hayat minggu lepas, 2 minggu lepas yang dikongsikan. Susun masa tu betul-betul antara tugasan dengan antara keluarga. Memang betul, Ustaz. Ana dah cuba lakukan kata block of 90. Bila kita susun kerja-kerja dalam masa 3 hari, Ustaz, dah tak ada benda urgent, important dah tak ada dah. Dah tak tahu nak kerja apa lagi kat rumah. Saya kalau dengar habis ni. Dah tak ada apa-apa lagi. Itulah masanya kita luangkan bersama keluarga, bersama anak-anak. Sekarang dah ada beli basketball, Ustaz. Ana beli basketball yang ada bulannya, kemudian anak saya campak. Tu kadang-kadang itulah. Mula-mula ikut peringkat rendah. Tapi basketball tu dah jadi urgent important ke ataupun important not urgent ke macam mana? Sebab kita ingat apa Cik Hayat kita, masya-Allah Cik Hayat kita, Tuan Haji Hayat kita sebenarnya, pakar motivasi, pakar kaunseling, pakar pendidikan keluarga kita yang cukup banyak pengalaman tu. Dia tak bersama kita pagi ni, tapi insya-Allah kita akan bersama Cik Tuan Haji Hayat minggu depan, insya-Allah, mudah-mudahan. Dan kemungkinan besar untuk minggu depan kita bukan bersama dengan Cik Hayat je, kita dengan seorang pakar lagi
yang juga bekas MMB kita, insyaAllah dalam alam yang kita sedang berada ni, macam saya pakai benda ni, terasa macam nak naik bulan pula pakai macam ni. Ni second time saya pakai, malam tadi first time, ni kali kedua saya pakai benda ni. Alam cyber, alam ni kita ada pakar dia, pakar 21 tu, yang tak lain tak bukan CMD kita, insyaAllah. Biar dia tersedia kat mana tu. Nanti minggu depan insyaAllah kita akan bawa diorang dua-dua sekali. Mudah-mudahan jadi banyak lagi kita akan kongsi. Okey Ustaz kata, tadi tips yang Cik Randy bagi yang kemarin tu insyaAllah. Saya jawab tuan-tuan ni macam mana. Saya lupa tekan saya punya bateri kejap saya on saya punya bateri komputer. Silakan. Izinkan. Itulah, kalau sementara kita tunggu Ustaz Jamaluddin, saya cerita sikit lah. Saya dah cuba, Alhamdulillah. Encik Hayat mengatakan kita perlu bagi masa 90 minit tu, 90 minit waktu kerja, kemudian rehat 90 minit waktu kerja. Jadi bila tengah rehat tu, kita pun belilah, beli basketball tu untuk anak-anak kan. Lepas tu gantung ikut peringkatnya, kerana dua-dua tu masih kecil, satu 6 tahun, satu 3 tahun. Jadi kita ikut peringkat dorang lah, ya. Kemudian tengok macam tak ada cabaran lah. Tak ada cabaran untuk dorang. Jadi apa saya buat? Saya letak paling tinggi sekali. Biar dorang, daripada situlah dorang campak bola tak masuk-masuk. Tu memang nak kena usaha lebih lah dengan dorang tu. Okey, masuk balik. Bila duk usaha lebih dia kadang-kala dia menghiburkan mula-mula, tapi lama-lama nak kena dokong dorang angkat letak. Allah, tu yang kita jadi penat. Waktu Ramadan kan tak boleh. Maknanya tu ada usaha lah tu. Ada usaha. Itu yang saya rasa Ustaz Fatah, kita nak ingatkan diri kita juga. Bila kita cakap tentang kita, okey, kita nak kasih sayang, kita nak menghormati kan, mungkin ada macam-macam cara. Pastinya kalau yang kita suasana sekarang ni, kita sembahyang bersama keluarga, contoh dia kan, memang kasih sayang lah, sembahyang keluarga, ajak sama-sama isteri, suami, anak-anak kan. Lepas tu salat tarawih pun masya-Allah dengan keluarga. Sekarang ni abang ayah semua dah jadi imam-imam dah tarawih tu. Macam-macam lagu kau Ustaz kata. Lagu Syurai, lagu Syurai ada, lagu Ali Jabir pun ada, lagu Hudaifi, Sudais, macam-macam keluar. Bagus, alhamdulillah. Jadi yang pentingnya banyak bentuk lah, banyak platform sebenarnya. Cuma saya suka macam Fatah sebut tadi tentang sungguh-sungguh ni, sebab dia ada satu kaedah umum. Kaedah ni saya rasa kita nak share lah, saya nak share, dan benda ni sebenarnya juga saya katakan tadi awal-awal pada awal tahun kemarin kita share banyak dengan jemaah semua di masjid, dalam kuliah-kuliah semualah yang ada. Jadi benda yang sama sebenarnya dalam kita nak berubah, melakukan sesuatu, mencapai yang lebih baik, atau yang terbaik yang kita nak capai. Apa yang terbaik kita nak capai itu lebih berkasih sayang, menyayangi, menghormati dan memelihara lidah kita, memelihara amanah yang besar. Okey. Langkah dia Ustaz Fatah, ataupun dia punya kita kata formula, cara, kaedah Jadi saya jumpa hadis ni sepotong hadis sahih riwayat Imam Muslim. Subhanallah, saya baru jumpa dan saya sangat yakin sekali tuan-tuan, hadis ini dia merupakan formula yang sangat tepat untuk kita berubah menjadi yang lebih baik. Nabi SAW bersabda, hadis ni riwayat Imam Muslim, yang baginda SAW bersabda, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jas. Hadis ni tak ada tiga perkara. Pertama sekali, ihris ala ma yanfa'uk, maknanya bersungguh-sungguh. Tu tadi bersungguh-sungguh. Ihris ni, hirsun tu sungguh-sungguh. Hirsun, bersungguh-sungguh. Maknanya tak boleh buat sambil lewat. Tak boleh kita buat sembrono, kata orang Boyan kau Jawa tu. Saya tak pasti mana satu. Okay. Jawa kan? Jawa
Kalau orang Boyan kata macam mana Ustaz Fatah? Allah, anda tanya bahasa Boyan, Ana memang tak tahu. Nak kena tanya Imam Aziz. Selalu Imam Aziz datang waktu Ramadan tu, kita ni lah cuba berbahasa Boyan. Okey, insyaAllah sebab dia tak jauh daripada Boyan ni. Kat Madura saja. Okey, jadi yang penting ihris ala ma yanfa'u. Jadi dia punya kunci kata dia nak berubah menjadi lebih baik ni kita mesti sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Tapi apa yang kita sungguh-sungguhkan tu? Sungguh-sungguh makan ke? Sungguh-sungguh lepak tidur je? Sungguh-sungguh main-main suka-suka je ke? Tidak. Ihris ala ma yanfa'uka. Itu dia. Kita kena sungguh-sungguh buat apa-apa yang memberi manfaat kepada kita. Jadi dalam bersungguh-sungguh tu yang saya rasa kita dapat banyak tips ni, dan nanti minggu depan insyaAllah kita akan dapat lagi daripada pakar kaunselor, pakar trainer kita motivasi, Cik Hayat dan juga insyaAllah nanti dengan Cik Effendi, mudah-mudahan mereka ada banyak tips, mereka ada banyak formula-formula semasa, kaedah-kaedah, antaranya yang tadi Ustaz Fatah sebut, apa ni Ustaz Fatah, blok apa blok? Time block 90. Blok 90. Bukan blok alamat rumah blok 90 Ustaz. Dia blok 90 tu dalam 1 jam setengah. Blok 90 tuan-tuan dan puan, dia blok 90. Blok 90 ni maknanya kita kena blok-blokkan masa kita. Contohnya kita bangun pagi, katakan kita nak mula bertukar pukul 9 atau kita nak bertukar pukul 4 pagi katakan. Ramadan ni kita lewat sikit lah, kita mula pukul 10 ke katakan. Jadi mula pukul 10 tu kita kena blok. 10 sampai 11.30 kita buat apa? 11.30 sampai pukul 1 kita buat apa? 2.30 macam tu. Jadi maknanya kita dah ada plan. Itu maknanya kita bersungguh-sungguh tu. Jadi maknanya kita bersungguh-sungguh kita plan. Bersungguh-sungguh kita bahagikan masa. Kita bersungguh-sungguh kita aturkan kita punya tugasan. Bila kita bagi masa, kita aturkan tugasan tu, tentunya tadi Ustaz Fatah cakap, kita ada yang urgent, ada yang important, ada yang important but not that urgent. Contoh dia kan, macam motivator pula aku ni kan, macam Cik Hayat mesti gelak dengan saya ni. Semua saya tiru dia je, saya duplicate, saya ingat tu yang dia cakap tu. Jadi itu cara dia. Maknanya kita kena berprioritize. Wow, bunyi tu sedap tu. Maknanya kita kena berikan orang kata apa, pertimbangan keutamaan. Sebenarnya benda-benda ni dah ada dalam Islam dah kan. Nabi SAW ajar kat kita al-aham ilal muhim, benda yang lebih penting daripada benda yang penting. Mana satu? Main dengan anak tu penting ke, ataupun angkat baju dekat dapur lebih penting? Ustaz Fatah, cuba jawab saat ni pada sekarang. Ustaz Fatah. Dua pening tu nak jawab. Tu jangan silap jawab kan. Nanti kita jawab balik lepas ni nanti. Kan? Jadi pandai-pandailah kita memberikan keutamaan. Macam saya tanya Ustaz Fatah, bermain dengan anak lebih penting ataupun mengangkat baju di luar rumah, mengangkat baju di Sedayan ataupun menjemur baju, contoh dia. Okay. Jadi aku pun itu dicara, maknanya kita kena sungguh-sungguh berikan tumpuan dekat situ. Jadi balik pada hadis yang saya baca tadi, tuan-tuan dan puan, Nabi SAW pesan, maknanya kita takkan boleh berubah, kita takkan boleh capai apa yang kita nak capai, kita mesti kena ihris, bersungguh-sungguh. Dan kebetulan saya masih ingat ada motor bukan motor Suzuki, motor sekolah saya dulu masa saya sekolah rendah, dia motor sekolah rendah tuan-tuan. Dia pecah rahsia pula nanti sekolah rendah kebangsaan Jalan Geni 2. Sekolah tu masih ada sampai sekarang, masya-Allah. Anak-anak boleh jadi orang hebat-hebat pun. Sekolah rendah Jalan Geni 2 ni, motor dia tuan-tuan, do your best. Do your best. Saya teringat bila saya dah besar ni, masya-Allah, ni rupanya dulu aku pakai kat sini. Saya pakai ni badge dia. Ada badge tu, saya simpan gambar dia. Do your best. Buat yang terbaik. Itu yang sebenarnya Nabi SAW pesan. Jadi sebab tu kita jadi hebat. Do your best. Ihris ala ma yanfa'u. Buat yang terbaik yang memberi manfaat kepada kamu. Jadi ini kunci dia. Kemudian dalam hadis tu disebut, jadi kita buat yang terbaik tuan-tuan dan puan. InsyaAllah Ramadan ni untuk menyayangi apa yang boleh menimbulkan kasih sayang, yang terbaik kita buat kat situ. Sembahyang betul-betul, berikan pertumpuan, menghormati, kita kata menghormati kan. Apakah yang terbaik? Sungguh-sungguh untuk menghormati. Jadi secara tak langsung kita jagalah
terjaga lidah kita terutamanya kan, kurangkan cakap-cakap perkara yang mengata-ngata ke, menyindir-sindir ke, membebel-bebel ke, tu yang bunyi tak berapa sedap tu. Tak tahulah siapa bebel tu kan. Kadang-kadang terkeluar pula mengata begitu, mengata begini, padahal kesian anak kita sendiri, padahal kesian mungkin isteri kita sendiri, suami kita sendiri kan. Jadi maknanya kita kena sungguh-sungguh tu untuk kita buat bermanfaat. Ihris ala ma yanfa'uk. Okey, kemudian wasta'in billah. Yang kedua hadis tadi saya baca. Ni formula yang kedua. Pertama bersungguh-sungguh, yang kedua mesti ingat minta tolong dengan Allah betul-betul. Wasta'in billah tu minta tolong betul-betul dengan Allah. Masya-Allah. Jadi ini satu peringatan kepada kita juga Ustaz kata. Dalam suasana COVID, ada seket mereka kadang-kadang semuanya akhirnya balik kepada tangan kuasa Allah. Jadi kita macam katakan kita plan pun, kita dah buat apa tadi, apa 90 blok 90 kita dah buat blok 90, kita dah buat timing cantik, kita dah cukup, tapi kadang-kadang dia ada cabaran ni kita tak dengar sangat lagi ni. Mungkin kalau sempat kita sentuh nanti, tapi kalau ada masya-Allah ada jemaah kita, ada penonton-penonton sana nak kongsi, kita lagi alu-alukan apa cabaran mereka tu, cabaran mereka hadapi dalam menyemai kasih sayang, menghormati kat rumah ni, menjaga amanah lidah, apa mungkin cabaran share dengan kita lagi seronok. Tapi yang pentingnya kita nak respon kan, tapi yang penting Ustaz kata jangan lupa wasta'in billah. Mesti minta tolong. Dia minta tolong dengan Allah ni maknanya kita baca doa lah kan. Dan sebenarnya di sebalik kita baca doa tu, kita disuruh ingat yang menentukan sebenar-benar adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tu yang saya rasa yang menarik. Disuruh kita ingat bila kita betul-betul minta tolong dengan Allah, orang yang betul-betul minta tolong dengan Allah ni orang yang dia sedar dia tu hamba, orang yang dia tahu dia tu hina, orang yang dia tahu dia tu tak ada apa-apa, barulah betul-betul dia minta tolong. Kalau tak mungkin dia doa-doa biasa-biasa je. Jadi kali Ramadan kali ni kita doa yang special sikit, bukan doa yang biasa-biasa. Doa yang special macam mana? Special yang kita betul-betul hadirkan rasa kita dihina, hamba yang benar-benar mengharapkan, yang kita benar-benar gantungkan, nantikan semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pastinya juga dengan bacaan-bacaan doa yang baguslah kan. Doa-doa yang bagus macam mana Ustaz kata? Banyak kan diajarkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang banyak Ustaz, nak kongsikan satu-satu nak jadi kuliah nanti. Tapi kalau penonton kita nak tanya diorang nak belajar kat mana? Kita ada setiap hari Isnin Ustaz. Bimbingan Ustaz Mahfuz. Nampak promote sikit. Bimbingan Ustaz Mahfuz, kita ada kuliah doa dan zikir. Banyak yang boleh dapat daripada situ setiap hari Isnin jam 11. Selain daripada tu, kita lihat kepada buku-buku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana hadis-hadis tentang buku zikir. Contohnya Al-Azkar pun ada, buku Al-Azkar Imam Nawawi. Rasa kita keluarkan tak yang kita punya tu? Kita punya pun ada. Setebal macam mana nak tunjuk, kalau begini mungkin nampak. Mungkin Ustaz ada simpan tu. Sebenarnya ada kat sini, ada kat saya kejap saya ambil tepi ni. Kebetulan ni malam tadi kita share ni dia. Kebetulan ada tuan. Ini dan panduan doa panduan doa zikir tambahan ni, bukan apa sebab ini kebetulan tuan-tuan puan dan saya dah share malam tadi. InsyaAllah kita akan share dia setiap hari setiap hari Isnin sehingga Jumaat malam. Apa nama program tu? Murih Nur Ramadan. Murih. Selalu kita kata sekirah Nur Ramadan lepas Zuhur ni dah dekat rumah kita buat malam lah. Kita buat malam ni insyaAllah tu kebetulan tuan-tuan. Maknanya apa yang saya share juga semalam, mungkin ada di kalangan penonton yang ikut Jadi maksudnya
kita sangat yakin dalam kita bersungguh-sungguh berdoa ni, tadi saya kata melahirkan dulu jiwa perasaan doa, tapi perasaan hamba untuk berdoa, tapi nak doa yang power lah sikit. Orang kata doa yang power ni banyak. Pasti yang paling power doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam Ramadan ni, dalam bulan Ramadan ni, kita mungkin tak perasan atau mungkin kita tidak begitu orang kata apa, mengambil kira sangat, kan? Yang mana kita yang biasa memanglah kita buka puasa baca doa macam ni, kita sembahyang tarawih baca doa macam ni. Tapi rupanya kalau kita kaji sikit, kita akan jumpa ada banyak. Ada banyak sebenarnya doa-doa yang special, doa yang sangat cantik, doa-doa yang sangat orang kata apa, padu yang dibaca oleh Nabi. Jadi itu kita nak kongsi. Jadi itu yang kedua, insya-Allah kita kena minta betul-betul pertolongan dengan Allah supaya kita boleh berubah. Pertama, kita sungguh. Yang kedua, kita wasta'in billah, minta tolong betul-betul dengan Allah. Minta tolong betul-betul dengan Allah, bersihkan hati kita, taubat dulu, mengaku salah. Lepas tu kita tengok dalam doa-doa yang popular seperti Sayyidul Istighfar yang semua kita hafal. Sayyidul Istighfar kan, yang dikatakan istighfar yang terbaik sehingga dipanggil Sayyidul Istighfar. Semua saya yakin tuan-tuan puan semua hafal. Lagi-lagi bulan Ramadan kita akan insya-Allah banyak baca. Apa dia lafaz Sayyidul Istighfar, Ustaz Fatah? Cuba ingatkan kita tadi. Selepas setiap solat, Ustaz, kalau dibolehkan, kalau dibolehkan kita baca asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Itu yang kita biasa baca doa Ramadan, Ustaz Fatah ni Sayyidul Istighfar. Ingat tak? Oh, Ustaz Fatah pun dia pagi-pagi tak keluar. Tak keluar. Allahumma anta rabbi. Lagi sekali, Ustaz. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta khalaqtani. Itu kan dalam riwayat kan, kita selalu baca sebenarnya. Sebab dah selalu kadang-kadang kita jadi tak perasan. Tu Sayyidul Istighfar tu. Kan kita baca pagi, petang, doa maghfirat. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'adika. Saya nak sebutnya, Ustaz Fatah nak sebutnya. Tadi saya kata tentang wasta'in, kita minta dengan bersungguh-sungguh. Nabi SAW ajar kita minta bersungguh-sungguh ni. Tadi saya kata kita rasa hamba, kita rasa hina, kita rasakan kita ni betul-betul bergantung. Sebab itu bila nak minta ampun tadi yang namanya Sayyidul Istighfar tu, lafaznya Nabi SAW mula Allahumma anta rabbi, engkau Tuhan, la ilaha illa anta khalaqtani, ana 'abduka, ana 'ala ahdika. Nabi sebut dengan rasa betul-betul kita sedar, aku ni sebenarnya hamba, engkau Tuhan aku ni sebenarnya hina, aku ni tak ada apa-apa, aku ni apa yang kau tentu itu sahajalah yang aku termampu aku dapat, aku tak ada kuasa. Ana 'ala ahdika wa 'adika mastata'tu, aku tak mampu apa-apa. Kan itu lafaz Sayyidul Istighfar tu. Saya nak katakan maknanya tuan-tuan, bila kita kata doa dengan bersungguh-sungguh tu, itu rohnya. Doa bersungguh-sungguh, rohnya, intinya adalah perasaan jiwa hamba, pengakuan hina dan rasa benar-benar kita ni bergantung kepada Allah. Dan yang kedua, tadi saya sebut juga doa yang bersungguh-sungguh ni adalah bila kita baca doa-doa yang power. Doa yang power pastinya yang dibaca oleh Nabi SAW. Bila-bila pun, apa saja ibadah, buka puasa, solat, qiyam, bangun salat tahajud, kita berjalan, kita apa, baca Al-Quran ni bulan Ramadan, bulan Quran kita tak sebut sangat lagi tentang Quran ni. Baca Quran apa yang power Nabi SAW baca tentang Quran contohnya. Jadi ni semua nanti insya-Allah kita ada platform lain, kita akan share pada setiap malam hari-hari kerja weekdays insya-Allah moreh tu. Tapi saya balik pada hadis tadi, ini namanya kaedah. Jadi pertama bersungguh-sungguh, kedua kita baca doa betul-betul, dan yang ketiga sambungan hadis tadi wala ta'jaz. Ini pun penting. Wala ta'jaz maknanya jangan lemah. Jangan lemah maknanya jangan kecewa, jangan sedih. Ini satu sangat penting. Sebab tu ada satu doa juga, kebetulan kita cakap pasal doa. Doa ni pun saya yakin tuan-tuan perempuan kita biasa baca. Kalau kita tak biasa baca pun kita biasa dengar insya-Allah imam-imam di masjid, mungkin di surau, di mana-mana baca Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal
wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Saya cuma nak ambil cebisan yang pertama tu tadi yang Nabi SAW sebut wala ta'jas. Nak kaitkan dengan hadis tadi, kaedah untuk berubah, jangan lemah. Sebab tu Nabi SAW amalkan baca doa ni, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Hazan ni huznun, rasa sedih, rasa malas, rasa kecewa, alah buat-buat pun tak jadi kan. Nak ajak anak pun tak menjadi juga. Dia pakai kemah-kemah pun baca pun, isteri pun kata Allah awak ni suara tak berapa sedap kan. Dia pun kecewa, esok dia pun tak keluar dah kan, tak jadi imam dah. Awak ni dah jadi imam dah, nanti pula isteri jadi imam, anak-anak sembahyang macam Aminah Wadud pula jadi yang susah. Ya Allah. Kan, jadi kadang-kadang kita buat apa ni, cepat kecewa, mudah putus asa, mudah rasa penat. Tu dia kan. Jadi ini sebenarnya perintah, ni sebenarnya pesanan daripada Nabi SAW. Jadi 3 ni mesti kena ada. 3 ni prasyarat, kalau saya boleh gunakan istilah tu, yang paling utama, prasyarat yang paling utama untuk kita berubah dapat yang terbaik, iaitu sekali lagi, apa ni Ustaz kata, sekali lagi, pertama sekali bersungguh-sungguh buat bermanfaat. Yang kedua, amalkan doa, sentiasa berdoa, minta tolong betul dengan Allah, sentiasa selalu wasta'in billah, sentiasa minta tolong dengan Allah. Apa-apa pun kita gantungkan, kita doa banyak. Kemudian yang ketiga, wala ta'jas. Cuma ni teori lah yang kita cakap banyak ni Ustaz kata. Sekarang ni nanti insya-Allah kita nak, kalau boleh kita nak yang lebih praktikal lah. Tadi kita sebut adalah sikit-sikit kan. Nampaknya para jemaah pagi ni nampaknya banyak lagi yang nak share tentang praktikal masing-masing kat rumah tu. Tapi tak apa, insya-Allah nanti saya yakin minggu depan kita boleh cetuskan lagi insya-Allah. Mungkin Ustaz Fatah share dulu apa praktikal yang Ustaz Fatah dah buat kat rumah tu untuk menyayangi, menghormati. Mungkin ada cabaran dia sikit macam mana? Cabaran dia, kalau kita kata bab amanah, bab amanah tu untuk menjaga lidah tu satu cabaran juga. Kerana bila kita cakap sekali nampak macam faham tapi rupanya tak faham. Jadi macam mana kita nak mengatasi benda tu? Mungkin nak kena tukar daripada percakapan yang lembut, kita naik sikit percakapan yang hikmah. Nak kena tukar. Tukar pun kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Akhirnya yang terakhir yang kita boleh buat, kita dakap dia, kita dukung, kita peluk dia, lepas tu kita doakan dia, kita urut-urut dada dia supaya dia dengar kata lah. Itu kalau dia tu budak kecil, kalau dia tu dah dewasa? Kalau dah dewasa lagi mudah Ustaz. Lagi orang kata dewasa dia lebih dengar kata. Dia cakap dia boleh faham. Masya-Allah. Takut dah dewasa lagi payah dengar tu. Tu mencabar tu. Itulah insya-Allah. Yang penting la ta'jas. Betul. Yang penting kita sendiri pun kena gunakan banyak orang kata skill lah. Skill kata-kata saya guna pinjam lagi untuk guru saya Tuan Haji Hayat dia kata rephrase. Istilah dia restructure phrase apa something macam tu lah. Saya pun tak ingat sangat. Tapi benda tu maknanya kita kena ubah. Kadang-kadang kita sebut sekali tu tadi dia tak faham. Sebab kita sebut tu mungkin bunyi dia kasar. Sebab bunyi dia macam keras sangat. Dia tak faham. Tapi kalau kita kata, kita rephrase balik. Pergilah sana, ayah nak buat kerja. Kan? Kita rephrase balik. Kita kata, adik, ayah memang suka nak main dengan adik. Tapi, sekejap lagi ni ayah tengah online ni. Ni sekarang ayah tengah online. Ayah ada kerja. Nanti lagi setengah jam, ayah nak main dengan adik. Kita guling-guling sekali kat sana. Contohnya. Jadi, dia senang terima. Itu kita rephrase. Tapi, kalau dia datang, kita tengah online macam ni. Apa ni, adik ni, kan? Tak nampak ayah tengah sibuk ni. Kan? Contoh dia lah, katakan. Tapi Ustaz Fatah tak buat macam tu lah, kan? InsyaAllah ni. Betul. Tak boleh Ustaz. Encik Ayat pun dia katakan kalau nak tegur anak kita tu, jangan tegur secara terbuka. Jangan kasih anak yang lain nampak, nanti terkecil hati. Tu nak kena jaga hati tu, menghormati tu. Tu salah satu menghormatinya.
Dia memang sangat penting. Tadi saya ada sebut sikit, tak apalah. Ni Puan Husna di sini, dia kata betul Ustaz, Fatah memang banyak ujian dan cabaran-cabarannya. Kalau mungkin dia boleh kongsi Ustaz. Puan Husna kalau dia masih bersama kita, mungkin dia nak bagi satu contoh cabaran tu. Tadi saya sebut sikit tadi tentang ni kan, kita kata menyayangi, antaranya kita sembahyang kan sama-sama keluarga, kita kalau boleh kita baca Quran sama-sama kan. Jadi kadang-kadang cabaran tu bila kita sembahyang sama-sama, nanti dia adalah yang terutamanya macam saya kata tadi, yang jadi imam. Sebab sekarang ni yang jadi imam semua alhamdulillah abang-abang kita yang handsome kat rumah tu, pakcik-pakcik kita yang segak-segak kan, bawa keluar daripada Mekah, bawa mislah daripada Madinah, Putrah pun bawa keluar pakai Madinah, ada daripada Oman, ada daripada Dubai. Okey lah. Tapi nanti dia jadi cabarannya, sebab tu saya kata kadang-kadang cara kita membaca, kadang-kadang cara kita mendengar kan. Lepas tu cabaran juga kadang-kadang anak-anak, isteri kita pun sama. Jadi semua nak kena bagi sokongan. Semua kena faham. Cuma saya dalam bab ni saya nak nasihat sikit je kalau boleh tentang ni, kepada abang-abang, pakcik-pakcik yang akan solat di rumah ni. Semalam dah mula dah, insyaAllah dah mula solat tarawih, saya rasa dah 2 kali kan. Betul. Dah 2 malam. Abang-abang, pakcik-pakcik kat rumah yang jadi imam, saya nak pesan, buat biasa-biasa. Saya nak guna bahasa, buat yang senang, maknanya yang mudah. Jangan buat yang payah-payah macam Imam Aziz kita, yang Imam Hafiz kita, macam Imam Ilyas. Itu semua kira pro, tu profesional. Nak baca suara pun sedap, baca panjang-panjang. Abang-abang, pakcik-pakcik buat yang ringkas-ringkas je. Kat rumah kan, buat yang mudah-mudah. Tak apa, pakai biar segak, tak apa. Kan? Itu janganlah pula orang kat belakang, kakak-kakak pula, alah awak ni pakai baca Imam Mekah, baca kuliah ayyuhal kafirun, arai je. Waduh, jangan macam tu lah Tapi kakak-kakak kita yang ada dengar ni insyaAllah tak buat macam tu lah kan. Jadi itu. Tapi yang penting saya nak pesan pada imam-imam tu, abang-abang, pakcik-pakcik, jangan marah saya bagi contoh ni. Buat yang biasa, buat yang mudah, ambil yang mudah je. Kalau nak baca surah panjang tu memang jarang kita baca kan, sekali-sekali baca nanti sengkak, nanti terbalik-balik. Jadi masa ni kita ambil yang mudah je ulang-ulang baca pun tak mengapa, ulang. Katakan rakaat pertama kita baca alam tarakai, rakaat kedua baca qul Allah, nanti lepas tu yang satu lagi rakaat yang masuk yang kedua pula, tarawih yang kedua ketiga, kita baca li'ilah, lepas tu ambil qul Allah lagi, ulang, tak apa. Asal mudah dan kita baca dengan sempurna, dan insyaAllah dia tak membebankan dan kita pun tak tension sangat, dan suara pun sama, tak payah terlalu nak jadi macam Hamidi sangat, nak jadi macam Sudi sangat, nanti dia jadi pelik. Minta maaf saya sebut. Sebab ni benda ni kita nak kena biasakan, buat biasa baca, insyaAllah nanti dia perlahan-lahan. Sekali-sekali kita terus nak buat jadi macam Syekh Syatiri, payah kan. Kita buat biasa-biasa, kita baca insyaAllah abang-abang. Jadi isteri kita, anak-anak pun dengar, dia relax, dia sedap. Kalau tiba-tiba dengar dia tekan suara Syatiri kan, keluar macam mana dalam nanti lepas bayang apa aku, ayah baca apa tadi, daddy baca macam ni kan, awak baca, nanti kita pun tak sedap dengar. Kan, jadi tak seronok. Jadi itulah saya rasa pesanan lah tu kan sikit tentang suasana cabaran. Jadi masing-masing kena tu, yang penting sekali saya tekankan abang-abang kecil-kecil jadi imam tarawih nanti insyaAllah kat rumah buat biasa je, buat yang mudah-mudah, buat yang ringan-ringan, yang kita biasa, insyaAllah dia lebih sesuai lah saya rasa. Siapa tadi ni, Puan Kosna ni ada sebut ni ketika cabaran, dia kata ketika nak solat jemaah, tu dia, ketika nak solat berjemaah anak-anak dan cucu-cucu, tu cabaran juga Ustaz Fatah. Macam mana Ustaz Fatah kalau cabaran nak solat anak-anak cucu-cucu ni? Tu masalah betul Ustaz. Ni betul, ni kejadian yang berlaku ni pada tarawih yang pertama 2 hari lepas Ustaz. Masya-Allah. Tengah tarawih tu
Dua-dua tu mainlah kat atas katil. Dua-dua Jadi lompat sekali tiba-tiba masuk rakaat kedua, 6 tengah 6 rakaat tu, tapi rakaat yang kedua melalak. Yang kecil melalak kuat. Kemudian kakak dia pula melalak kuat. Lepas alam tengok berdarah kan. dia bergusti dia tu. Dia tergigit, jadi tergigit bibir dia, darah. Allahu Akbar. Kelang kabut. Itu memang itu kena orang kata apa, kena pakat lah saya rasa. Kena pakat. Kalau boleh kita ajak dia sama-sama ke, seorang duduk dengan abah kat depan, seorang duduk dengan mak kat belakang, tak apa. Kan Nabi SAW sembahyang pun kita dengar cucunya Hasan, Husin datang main guling-guling duduk atas kepala kan. Ini semua antara yang saya rasa kita boleh ambil dia punya pelajaran menggambarkan bagaimana kadang-kadang dalam suasana tertentu, lebih-lebih lagi khusus kita ni di rumah, bukan kat masjid kan. Kalau kat masjid tu mungkin lagi payah lah kan, kita mengganggu orang, boleh mengganggu solat, khusyukan orang. Tapi kalau kat rumah kita boleh sesuaikan betul, insyaAllah. Betul. Nak kena cari tempat yang sesuai kan. Mungkin nak kena sediakan juga bahan-bahan yang mungkin boleh menarik perhatian mereka kan. Betul. Kemudian sediakan buku, alat tulis. Kalau dia suka makeup ke, kadang-kadang anak-anak budak perempuan ni kan, letakkanlah apa yang boleh dia pakaikan baju dia punya Umairah ke apa kan, dia dekat sekali ada Islam itu kan, dia Umairah apa kan, kita bagi dia macam contohnya lah saya rasa kan. Betul. Memang betul Ustaz. Jadi diorang occupied dengan benda yang diorang suka. Jadi kita pun tak orang kata tak risau sangatlah. Tak. Ni Puan Kosna ni dia sebut ni, dia tanya, dia kata itu cabaran anak yang kecil, lain pula anak cucu yang dewasa. Kalau anak cucu dewasa macam mana Ustaz Fatah? Tengah fikir juga ni macam mana nak handle kalau anak cucu yang dewasa, tengok juga dewasa berumur berapa juga ni Ustaz. Mungkin remaja. Kalau remaja tu cabarannya mungkin nak ajak bersama solat tarawih. Betul dia. Kita mungkin saya rasa tentang hal ni kan, dia nak kena balik kepada kaedah pertama tadi, mesti kena ada kesungguhan. Mesti ada kesungguhan, dan kemudian kena gunakan hikmah bahasa yang baik-baik. Kita boleh gunakan orang kata apa, kaedah-kaedah kita menceritakan tentang kebaikan. Jom kita sembahyang ni sebenarnya pahala dia besar. Ni kita sembahyang ni Nabi suka kan. Sekali-sekala kita ni nanti kita boleh sembang-sembang ke kan. Kita tunjukkan, kita bentangkan sejadah untuk dia, kita siapkan kat depan rumah kan. Kalau dah siap tu semua, kita panggil, rasa-rasanya insyaAllah dia bersamalah kan. Jom nanti lepas ni kita nak bagi makanan, katakan lepas ni nanti boy nak makan apa, bagi tahu ke apa, contohlah saya rasa kan. Jadi kita nak kena ada skill sikit, skill untuk kita mancing lah orang kata kan. Mungkin sebelum ni kita jarang cakap secara hikmah, lemah lembut, jarang berbual dengan anak kita dan sebagainya. Saya rasa mungkin itulah, saya rasa mungkin ni peluang bulan Ramadan ni, kita kena usaha. Kita tak usaha, kita tak dekat, tak cakap dengan dia, tak cuba pegang-pegang bahu dia kan. Kali ni mungkin kita walaupun dah dewasa tak salah kan, kita pegang dia, usap kepada dia, jom kita sembahyang, kita sekejap je sama-sama, nanti kita dapat pahala, baca Quran sama-sama, contoh dia. Kalau boleh baca Quran lagi lah baik kan. Itu semua lagi hebat lah tu kalau kita boleh buat, insyaAllah. Betul. Tapi kalau mungkin satu tips untuk anak yang remaja kita lebih kepada be friend, nak kena selalu berdamping dengan mereka. Bukan sebagai satu anak dan juga ibu bapa ataupun anak dan juga atuk nenek, tapi kita layan orang seperti kawan.
Jadi jadikan orang seperti kawan. Jadi daripada situ nanti orang akan rasa orang akan cari kita. Contohlah kita luangkan masa 5-10 minit bersama, kemudian kita kata dengan dia, jom 5-10 minit kemudian kita solat. Mungkin ianya akan bergerak bersamalah, insya-Allah. Menarik tu. Menarik apa yang Ustaz cakap. Maknanya contoh saya kata kadang-kadang budak-budak sekarang ni dia suka main game katakan. Main game kan. Tak salah rasanya kan. Sekali-sekala saya rasa Ustaz Fatah pun champion tu main game PSP football kan. PSP World Cup dah silap. Pakar final tu. Jadi tak salah saya rasa kalau kita nak ikut sama, Ustaz Fatah kata kita be friend dengan dia kan. Tapi janganlah main sampai tinggal solat Zuhur pula kan. Kita main-main sekejap lagi waktu Zuhur, kita pun ni dah masuk, jom kita sembahyang kejap. Contoh dia. Menarik tu. Atau kita buat sesuatu yang minat dia sama-sama apa kerja yang boleh tu dia buat kat rumah, mungkin anak perempuan ke, dia buat tugasan ke, dia memasak ke, dia mengupas ke, buat apa-apalah, orang kata dekor ke kan. Itu kita pelan-pelan ajak dia. Itu menarik apa yang Ustaz Fatah sebut tu tadi. InsyaAllah. InsyaAllah itulah kepada penonton, kalaulah sekiranya ada yang ingin berkongsi berkongsi pengalaman pada bulan Ramadan ni, walaupun baru sahaja masuk 2 hari Ramadan tetapi banyak pengalaman. 2 hari tu macam-macam boleh berlaku. Apatah lagi kita extended circuit breaker ni Ustaz. Memang ada lagi 28 hari lagi bersama keluarga. Tu kita nak kena konsisten Ustaz. Takut nanti kadang-kala biasalah pasal dah selalu sangat sampai kadang-kala alah imam ni juga kita nak tukar imam lain. Tu pun bahaya juga Ustaz. Itulah semuanya perlu berlapang dada. Semuanya perlu orang kata sabar dan kita membina, menguatkan antara satu sama lain. InsyaAllah. Ustaz Fatah, saya rasa diam tak diam. Nampaknya dah sejam lebih ni. Kita dah dekat blok 90 dah ni rasanya. Masya Allah. Cuma saya nak pesan satu pada semua penonton dan juga mengingatkan diri saya. Tadi bila kita cakap tentang tips tentang formula untuk yang praktikal tadi yang asas tadi saya hadirnya, yang Cik Hayat, Tuan Haji Hayat share dengan kita banyak. Kalau tak silap saya lah sebenarnya benda tu ada kita masuk dalam Facebook kita. Dia tips-tips kekeluargaan ada dalam Facebook kita, ada dalam blog rutin Ramadan kita, insyaAllah. Jadi tuan-tuan perempuan kalau nak detailnya banyak sebenarnya Tuan Haji Hayat dah share dah apa dia tips seperti tadi yang blog 90, seperti kita prioritize seperti kita mengurangkan kondem, jangan banyak kondem, jangan banyak kutuk, jangan banyak menyindir, mengata tapi lebihkan memuji dan memberikan motivasi. Semua ada benda-benda tu ada dalam dia punya uraian dia. Tak silap saya Cik Hayat kemarin ada share 7 sahabat ada 7 saya tips banyak. Jadi boleh dapatkan insyaAllah. Dan benda tu perkara-perkara yang kita sebutkan ni semuanya teori belaka, berdaya sangat, tapi yang lebih penting praktikal kat rumah masing-masing tu, termasuk saya juga. Jadi insyaAllah nanti minggu hadapan nampaknya Ustaz Fatah, insyaAllah kita akan berdua siaran ke udara bersama-sama lagi insyaAllah pada minggu hadapan. Dan kalau mungkin minggu hadapan nanti kita nak dengar daripada penonton-penonton, daripada para pendengar semua, apa dia pengalaman masing-masing. Pengalaman masing-masing yang dah gunakan tip-tip ni, cabaran dia macam mana, kesan dia mungkin ada macam mana kan. InsyaAllah saya harap sangat minggu depan nanti kita bila bersama dengan Tuan Haji sendiri dan Tuan Haji Fendi, Cik Fendi, nanti kita boleh dengar dan kita boleh dapat lebih real lah insyaAllah. Praktikal daripada mereka insyaAllah. InsyaAllah, mudah-mudahan insyaAllah Ustaz. Jadi insyaAllah kepada penonton kita berpada setakat sini sajalah. Cuma insyaAllah minggu depan kita nak dengar lebih juga. Maknanya kita nak penonton komen pengalaman dorang, cabaran dorang,
selama mungkin dah seminggu, kalau minggu depan ya, kalau dah seminggu dalam berRamadan insya-Allah. Jadi banyak pengalaman yang boleh dikongsikan. InsyaAllah kita akan kongsi lagi minggu hadapan pada masa yang sama, pada hari yang sama, hari Sabtu jam 11 pagi ya Ustaz. Jadi Ustaz boleh terus dengan tugasan Ustaz lepas ni. Tak nak ganggu lagi dah. InsyaAllah sama-sama kita doakan Allah SWT urusan kita semua tenangkan kita perkara yang baik, fokus lebih pada keluarga sebagai pada itu yang paling utama sebenarnya. Kalau dia tambah sikit seperti ni, kadang-kadang kita tak perasan, kita rasa macam untuk keluarga macam tak macam remeh sikit. Sebenarnya kita fokus pada keluarga ni, tuan-tuan, kita akan dapat gandaan pahala. Kita akan dapat double pahala. Kita buat baik dengan orang luar, kita tunjukkan, sampaikan ihsan, sampaikan kebaikan orang luar, kita dapat pahala. Tapi pahala satu. Tapi kalau kita buat dengan keluarga ni, kita dapat double pahala. Jadi ini kita kena ambil peluang lebih sebenarnya. Sebab ada perintah wa'ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Itu dia Allah Ta'ala ingatkan. Dan ulul arham, orang yang dekat dengan kamu, kaum kerabat kamu itu lebih utama. Awla, lebih utama. Jadi kalau ulama syarah sebut, kalau kita sedekah dengan luar, kalau kita senyum dengan orang luar, kalau kita sebut benda baik kepada orang luar, memang dapat pahala. Tapi kalau kita sedekah kat orang dalam rumah, kalau kita senyum, kita buat baik dengan orang dalam rumah, kita dapat dua. Sebab itu pahala kita buat baik dengan ahli keluarga sendiri dah ada, dan benda yang memang baik kita buat pun subhanallah Allah akan dengar. Lebih-lebih dalam insya-Allah. Okey. Alhamdulillah. Baik, betul Ustaz. InsyaAllah mudah-mudahan kita bertemu pada minggu hadapan insyaAllah. Seperti yang Ustaz Jamal kata tadi lah. Okay? Dalam hadis yang dikatakan, ingat lagi, nak kena ingatkan balik Ustaz, 3 formula ni. Do your best, lakukan yang terbaik, perkara yang bermanfaat, kemudian minta bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang ketiga, wala ta'jaz, jangan give up. Jangan give up. Nak kena ingat apa yang selalu diorang katakan. Ustaz Ahmad ni paling sukalah kalau dikatakan never give up ni, dengan tema yang selalu dikatakan you never walk alone. InsyaAllah. Allah bersama-sama kita sentiasa di mana-mana, di perhati kita insya-Allah. Okey, dan insya-Allah saya terakhir insya-Allah tuan-tuan dan puan, pada setiap malam insya-Allah hari Isnin sehingga hari Jumaat yang berkelapangan, selepas tarawih di rumah masing-masing jam 9.30 malam insya-Allah, sekitar jam 9:30 tadi saya dah sebutkan, kita nak upgrade, kita nak mudah-mudahan bertingkatkan penghayatan pembacaan doa maksud insya-Allah. Yang maksud yang Nabi SAW baca, yang kita buat hari-hari dalam bulan Ramadan ni sebenarnya. Itu yang kita nak kongsi, ada buku dia. Buku ni kita akan PDF kan dia, dan kita akan buatkan dalam Facebook Masjid insya-Allah. Kita akan kemaski, dan juga setiap malam kita akan baca, kita akan ambil insya-Allah bahagian dia, dan kita akan kongsikan lah insya-Allah. Jadi mudah-mudahan setiap hari kita ada peningkatan insya-Allah. InsyaAllah, amin. Amin. Baik, insyaAllah. Terima kasih banyak Ustaz Jamal. Terima kasih atas masa yang telah diberikan Sabtu pagi ni, meluangkan masa bersama kita, dan kepada penonton juga terima kasih kerana meluangkan masa bersama-sama kita juga. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan insyaAllah terus lakukan apa yang telah dikongsikan, amalkan apa yang telah dikongsikan bersama. Mudah-mudahan keakraban, kekeluargaan tu terus mekar, mekar bukan sahaja di dunia, malah di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Baik Ustaz, kita berpada setakat di sini sajalah ya, insyaallah. Dan kita tutup sesi kali ini dengan tasbih kafarah dan juga surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Terima kasih sekali lagi kepada semua, dan kita akhiri kalam kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك